Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi, salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Terima kasih kepada Encik Rabbani selaku pengacara majlis pada pagi ini. Yang saya hormati Posik selaku pengurusi komuniti Madani Lunda yang berhormat ada ni. Yang berhormat Adun Bunuk Payung, guru besar Sekolah Kebangsaan Lundang. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah pada pagi ini yang dinamakan program pada pagi ini ialah program Jiwa Komuniti Madani. Anjuran bersama Jiwa Komuniti Madani Lundang bersama dengan KRT dan juga dengan kerjasama pihak sekolah serta semualah rakan-rakan di kawasan Lundang ini. Okey, untuk maklumat semua, program seumpama ini Jabatan Penerangan bersama dengan rakan-rakan strategik di mana sahaja berada, dan hari ini merupakan hari yang kemuncak untuk kita sambut Hari Kebangsaan yang ke-67. Dan semalamnya banyak sangat program di pihak negeri ada, di pihak kampung ada, di pihak komuniti ada, macam-macam program yang kita laksanakan pada semalam, iaitu sambutan Ambang Merdeka. Dan pada pagi ini juga banyak lagi program-program yang dilaksanakan oleh komuniti, yang dilaksanakan oleh sekolah, yang dilaksanakan oleh NGO dan sebagainya. Jadi ini merupakan program yang pertama pada pagi ini yang saya hadir. Saya ada tiga lagi program yang kita buat, iaitu di kawasan Pasir Tumbuh, di kawasan Kubang Krian dan juga di kawasan Binjai yang kita adakan program pada pagi ini. Jadi bersempena dengan Hari Kebangsaan yang ke-67 ini, tema pada tahun ini ialah Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Jadi apa yang saya nak cerita sikit pasal Jiwa Merdeka ni ialah merupakan satu hasrat kerajaan untuk memastikan setiap kita ni bebas daripada apa jua berkaitan dengan jiwa kita. Kadang-kadang kita kata jiwa kita ni orang panggil jiwa kacau. Bila kita berasa jiwa kita tu kacau, jadi segala apa benda yang boleh menggugat apa tu kehidupan kita sehari-hari ni akan rasa tidak sempurna. Jadi jiwa ni kalau ikut dia punya nama sebenarnya ialah jalinan insan, wahana aspirasi. Inilah jiwa sebenarnya. Jadi berkaitan dengan jiwa inilah Jabatan Penerangan yang ditugaskan untuk mengurustiakan sambutan Hari Kebangsaan di peringkat negeri dan di peringkat persekutuan diurustiakan oleh Kementerian Komunikasi. Dan ini alhamdulillah lah, hari ini merupakan hari kemuncak untuk sambutan Hari Kebangsaan, dan peringkat nasional pun kita ada perarakan Hari Kebangsaan dan sebagainya yang diurustiakan oleh Kementerian Komunikasi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang saya hormati sekalian, bersempena dengan Hari Kebangsaan pada hari ini, lepas ni kita ada acara Senar Robi, dan lepas ni akan berjalan, saya difahamkan akan berjalan mengelilingi kampung nanti. Dan saya ingin pastikan supaya tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak semua berada dalam keadaan yang selamat. Patuhi peraturan yang telah ditetapkan, dan pihak sekolah juga menetapkan supaya kita berhati-hati masuk kawasan sekolah ni. Sebab program-program di kawasan sekolah sekarang ni tidak macam dulu. Kita kena terikat dengan peraturan. Jadi masa berjalan sekali lagi, sila pastikan semua murid-murid ni berada dalam keadaan selamat.
dan kita dapat melaksanakan tugas dan juga sambutan Hari Kebangsaan tahun ini dengan meriah, dan kita mensyukuri apa yang telah kita capai sehingga hari ini. Dengan kata itu, saya sekali lagi ucap terima kasih kepada semualah yang terlibat dalam program pada pagi ini, dan terima kasih banyak kepada tuan rumah iaitu Sekolah Kebangsaan Lundang dan Penerusi Komuniti Madani dan juga KRT yang berusaha sama untuk menjayakan program pada pagi ini. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Potential is deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off, wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it, they want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it, they want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I'll take this life
could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Sky on your mind.